Soh Pertakbiran Surau Kementerian Kerja Raya Yang saya muliakan Ayah-ayah, ibu-ibu, abang-abang, kakak-kakak Yang dirahmati Allah SWT Apa khabar? Sehat ke? Alhamdulillah, sehat sentiasa gitu Kata orang jasad dekat Kuala Lumpur Ruh tu dah ke kampung <laughs> Alhamdulillah kan eh? Sebab kita nak beraya ni Subhanallah Sekonok Saya pun pagi tadi Baru lepas buat kek dengan kuih raya tak keberi saya buat <laughs> Alhamdulillah Boleh tengok dekat Facebook saya <laughs> InsyaAllah Tetanik rahmati Allah Dalam keseronokan kita Jangan kita alpa Jangan kita lupa Sebab setiap kali peringatan ini diberikan Bukanlah untuk kita Bahkan bagi kita seorang Muslim Sebaik-baik peringatan adalah tentangnya kematian Bahkan sebelum datang kematian Perlu kita usaha menjauhi daripada perkara-perkara yang menyebabkan aa, kita laru dalam kehidupan di dunia. Sebab tu ayah ayah ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahuwataala pejam celik pejam celik. Hari ni 8 Zulhijah. Ah ha, selamat berpuasalah kepada siapa yang berpuasa dan besok insya-Allah kita akan berpuasa yakni 9 Zulhijah. Ah ha, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Khatadah ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda aku berharap kepada Allah bahawa puasa pada hari Arafah dapat menghapuskan dosa satu tahun sebelum dan sesudahnya dan aku berharap kepada Allah bahawa puasa pada hari Ashura pada Muharram dapat menghapuskan dosa setahun sebelumnya riwayat Muslim yang pertama kata pengarang berpuasa pada hari Arafah akan kelebihannya adalah menghapuskan dosa setahun sebelumnya dan setahun selepasnya. Dan puasa pada hari Ashura iaitu 10 Muharram yang biasa kita buat. Yang biasa kalau orang Melayu kita buat bubur Ashura. Ha, tahun ni insyaAllah tak ada kot. Ha, tak boleh kacau-kacau bubur ya. Ha, kacau dia lah bubur kat rumah tu. Tak kacau suami kita, kacau isteri kita. Tuan-tuan, terumati Allah. Ha? Maka yang kedua, yang ni, puasa pada hari Ashura 10 Muharram dapat menghapuskan dosa setahun sebelumnya. Maka kelebihan puasa Ashura yang akan kita dapat adalah pada hari esok sama-sama kita niatkan kepada yang menonton video ni mudah-mudahan sihat wal afiat dan mudah-mudahan dapat kita mengamalkan pada esok hari niat azam untuk kita berpuasa pada 9 Zulhijah yang ni besok pada hari Kamis 30 Ogos insya insyaallah dan bermulanya takbir muqayyad 30 Julai bukan 30 Ogos nampak nak habis cepat sangat PKPP. Allah <laughs> Allah. 30 Julai yang akan masuk 9 Zulhijjah dan sama-sama kita berniat untuk berpuasa dan bermulanya takbir muqayyad iaitu takbir hari raya Aidil Adha bermulanya pada hari esok pada hari subuh selepas subuh dan takbir muqayyad ini akan dilaungkan ketika mana selepasnya so, solat. Eh, kita sama-sama lah. Besok kalau ada kuliah zuhur sama-sama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allah wa antil besok kita dah bermula puji dengan pujian kepada Allah subhanahu wa taala bahkan itu hanya mukadimah bukan hadis tu saya nak cerita kalau hadis ni cerita ni dah memang dalam facebook pun banyak cuma nak berkongsi mungkin ada yang menonton video kadang tak faham Kadang faham kita sebarkan memberi peringatan itu penting lebih-lebih perkara kebaikan. Saya bagi peringatan yang menonton amalkan saya dapat pahala. Ha, nampak walaupun saya tak puasa sebagai contoh. Saya tak puasa. Saya ingat orang saya tak contoh sebagai contoh saya ingat orang tapi saya sendiri tak puasa. Tak kena betul caranya. Tapi dia still dapat pahala. Tu hebat mengingatkan orang pada kebaikan. Tapi sebaik-baiknya kalau boleh kita suruh orang buat, kita dulu buat perbuatan tu jangan kita suruh orang jangan lupa sebelum malam baca almu ha, kita suruh orang baca almu dia apa yang dia buat buat tiktok <tik> <Maksudnya>, <tik> sebelum tidur buat tiktok ha, macamlah lagu sekarang macam-macam <tik> dia kata jangan tinggal solat berjemaah isyak dia sendiri tak buat solat berjemaah isyak itu yang kita khotir sebab pada akhir zaman ramai yang pandai bercakap tentang ilmu tapi banyak yang jahil dalam melakukan sebab itu ada amalan tanpa ilmu itu sangat penting wallahu alam pun terhormati Allah Subhanahu taala hari ini saya nak kongsi satu hadis daripada an abi sa'idin wa abi hurairah radhiyallahu anhuma annahuma sami'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma yusibul mu'mina min wasabin wala nasabin wala saqamin wala hazanin hatta alhammi yuhummuhu illa Allahu yukaffiru bihi anhu min sayyiatihi ha. daripada Abu Said Al Qudri dan Abu Hurairah radhiyallahu anhuma mereka berdua kenapa kita panggil anhuma nama radhiyallahu anhu lelaki radhiyallahu anha perempuan anhuma bukan ramai maknanya berdua kalau anhum bagu, Ramai ah Faham ah Dalam masa arah lah Wallahu'alam lah eh, Kita sebut eh. Mereka pernah Berdua pernah mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Maka mereka dengar apa yang Nabi sebut Sebab tu kalau kita nak dekat Dengar benda-benda yang baik Kena dekat dengan orang-orang yang alim kalau kita dekat dengan orang yang bercakap benda baik, kita dengar benda baik. Kalau kita de terlalu dekat dengan orang yang suka baca Quran, kita akan baca Quran. Kalau kita dekat dengan orang yang solat berjemaah, kita akan duduk solat berjemaah. Tapi kalau kita duduk dengan geng y Suku, <laughs> maka kita akan juga kaki raib. Sok gila mang toki. <laughs> Sebab tu memilih kawan tu penting. Dan dengan siapa kita duduk juga pun, penting. Kalau kita duduk dengan Rasulullah, Rasulullah satu orang yang sangat bila berkata berhati-hati dan semuanya wahyu daripada Allah. So, maka sahabat dengar. Maka ketika itu daripada Abu Said Al-Qudri dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu anhuma, mereka berdua pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidak ada seorang mukmin yang ditimpa musibah sama ada menderita kesakitan, kepenatan, kesakitan, kesedihan, bahkan kebimbangan yang merisaukan. Melainkan Allah akan menghapuskan kesalahannya dengan sebab perkara-perkara tersebut. Riwayat Bukhari dan Muslim. Apa satu Nabi sebut ni tentang satu benda yang sekarang ini membimbangkan kita. Ada ada satu perkara yang menyebabkan kita kesedihan Sekarang pun berlaku Saya nak kaitkan dengan apa yang berlaku Supaya hadis ini dapat menjadi sebagai uh, ubat kepada kita Bila mana terjadinya perkara ini Kata ulama dalam pengarang kitab ini mengatakan Setiap musibah dan mudarat yang menimpa muslim Adalah menjadi kebaikan pada dirinya Sekiranya ianya sabar dan redha ha, Nampak? Ujian tetap akan ada Kata guru kami Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Setiap kali kita keluar saja daripada rumah Bermulalah ujian kita sebagai hamba Allah Kita tak tahu apa yang berada di hadapan Siapa tahu dia berada di hadapan bagaimana Tidak tahu Tapi bila mana berlakunya di hadapan itu Kita tidak tahu Kadang kita pergi kerja tayar bocor. Ujian. Ya Allah, kenapa pula tayar bocor? Kadang kita pergi kerja, tiba-tiba kunci pula terlupa bawa. Nampak? Kadang kita pergi kerja, beg dompet pula hilang. Kadang kita pergi kerja, ada pula kita aksiden terlanggar orang. Itu semua perkara yang dihadapan yang kita tidak tahu. Tetapi bila mana berlaku kepada diri kita, yakni ujian dan musibah tadi, hendaklah kita berasa redha dan juga sabar dan ia akan jadi kebaikan pada diri kita nampak dan kata ulama lagi dalam pengarang kitab kata apa kerana andai kita ada sifat sabar dan redha kenapa kita perlu ada sabar innallaha ma'as sabirin Allah bersama dengan orang-orang yang sabar siapa yang sabar Allah bersama dengan dia siapa yang tak sabar Allah tak duduk sekali dengan dia macam tuan Melainkan kita nak fahami sebagai apa? Supaya Allah ni dekat dengan kita sebagaimana orang yang orang yang sabar. Sebab tu terdidiknya sifat-sifat mahmudah itu adalah dengan sifat-sifat yang yang sabar. Sabar ni sebut senang, praktik susah. Ah, kan? Sabar senang. Oi, kita dalam rumah tangga ni kena sabar dengan isteri kita. Memang. Kalau dengan orang perempuan kena sabar sungguh. Kalau tak sabar, memang confirm awal lah jawapan dia. Memang tak cepat lah jawapannya. Kena sabar. Dalam hidup kita, bercakap sabar senang. Tapi, bila mana kita nak praktikkan diri kita dengan sifat sabar susah. Bilakah kita boleh praktikkan? Bila mana kita ditimpa ujian, di situ Allah ingin mendidik dengan kita sifat sabar. sabar. Kalau kita tak ditimpa ujian, tak ada sifat sabar, takut apa berlaku kepada diri kita, Takut-takut kita tidak ada perasaan sabar itu. Sebab tu bila mana kita pergi dekat hospital, kita tengok orang kena kanser. Kita kata sabarlah, ini ujian daripada Allah. Betul. Itu perkataan yang kita sebut sekali. Sabar dan redolah, ini semua ketentuan daripada Allah. Cakap boleh, cuba kita yang sakit. Dia datang ke kita, sabarlah, ini adalah ketentuan Allah. Dalam hati kita, bolehlah aku yang sakit, sabar-sabarlah. Pesekeh tahulah. Hmm, berbeza dengan orang yang merasa dengan orang yang menyebut sebab itu sifat sabar ini perlu dididik dalam diri kita dengan redha redha daripada Allah ini perkara yang memudahkan urusan kita dunia dan dan akhirat bila mana Allah redha kita masuk dalam kubur Allah balas dengan kebaikan bila mana Allah redha dengan kita di akhirat kelak mudah-mudahan Allah balas kita dengan dengan syurga. Sebab tu di akhir zaman tidak lain tidak bukan satu kata ulama carilah setiap perkara yang kamu lakukan dengan satu matlamat iaitu mengejar redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak kira siapa kamu. Kamu pekerja ofis ke, kamu mak dispeh ke, kamu kerja apa sekali carilah dalam waktu itu untuk menggapai redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam musibah kita di tipe ujian tadi hendaklah kita sabar dan reda kerana ianya sama ada menjadi kafarah. Ha, kalau kita sabar dengan ujian tadi, ia akan menjadi kafarah penghapus dosa-dosa kita dan menambahkan kebaikan untuk diri kita. Nampak? Kata ulama. Maka kita sabar bersabit dengan hadis Nabi tadi apa? Tidak lain tidak bukan perkara-perkara tadi dapat mengampunkan dose dose kita kesakitan semua orang pernah sakit. Kau ada hari ni kat sekat sini tak pernah demam? Ada kat sini memang saya tak pernah demam Ustaz. Saya ni alhamdulillah memang tak pernah demam. Cuba angkat tangan. Orang yang angkat besi 100 kg, muscle sekali pun besar demam. Sesama tuan-tuan. Tak pernah tak ada orang yang sakit. Tidak pernah tidak ada orang yang tidak merasakan kebimbangan dan kesedihan. Semua orang pernah rasa. Tetapi perkara-perkara itu kata Nabi akan mengampunkan dosa-dosa kita. Lepas ni kalau kita rasa seolah-olah aku bimbang sangat kenapa ni? Mungkin Allah nak hapuskan dosa-dosa kita. Bahkan setiap perkara yang berlaku hendaklah kita menghadapinya dengan sabar dan dan redha dengan taatnya kita pada Allah. Bahkan kita sabar dan redha kata pengarang ia akan menjadi kafarah yakni penghapus dosa-dosa kita dan ia akan menambah kebaikan untuknya. Orang yang ditimpa ujian tidak lain tidak bukan Allah nak mengangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok orang yang berjaya sekarang. Takkan ada tiba-tiba dia keluar daripada perut mak dia dapat mensedis, tak ada. Tidak ada orang yang tiba-tiba kerja, kita tengok je lah orang-orang yang senang sekarang. Tanya mereka apa yang mereka lalui. Tidak semestinya, inna ma'al usri yusra, Allah dah sebut dah dalam Quran. Sebab tu setiap kesusahan akan datang, kesenangan. Sebab itu bila mana kita ditimpa ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersangka baik, sabar dan redha. Tiga perkara yang tadi. Saya sebut dalam hadis Nabi, apa yang dikatakan ulama tiga perkara itu perlu ada. Kalau tak ada takut kita ni menjadi seolah-olah mengatakan Allah ni zalim turunkan musibah kepada kita. Tetap Kakak kita kata ustaz takkan tak ada musibah maka kalau tidak ada manis dan masam dalam kehidupan kita suka dan duka dalam kehidupan kita apa yang kita dapat tuan-tuan? Senang sepanjang masa hidup tidak ada ujian, tidak ada masalah. Apakah nama hidup kalau tidak ada seperti itu? Itu namanya hidup. Hidup ini adalah satu ujian. Bila mana ujian, baga bagaimana datangnya ujian itu? Kita tak pasti. Ustaz, ada orang tu kaya tak nampak macam kena ujian. Orang kaya lagi kena ujian. Ujiannya apa? Bila dalam bersedekah, tengok saja pada hari Jumaat. Pakai kereta besar, sungguh. Masuk tabung tutup ni tangan Supaya orang tak nampak Bukan seratus singgit Kalau nampak besar tu Dia tak tutup tangan tu Beza orang sedekah banyak tak banyak Kalau sikit dia tutup tangan je ni kan Dia masuk sikit je Tapi kalau banyak tu dia tak tunjuk Nampak sikit kan lima puluh Kalau nampak sikit kan? Kita kalau orang kaya lagi diuji oleh Allah apa yang kita gunakan Allah bagi nikmat kekayaan sikit pun kita tak guna di jalan Allah besok kelak kena tanya dengan Allah sebab tu kita jangan main-main setiap apa semua anak dan isi juga adalah uji, ujian. Sebab tu semua dalam kehidupan kita ni adalah ujian, tapi bagaimana untuk kita menangani ujian tersebut? Kenapa saya sebut hadis ini sebab ia berkaitan dengan ujian yang sedang melanda diri kita. Tuan Abu Said Abu Hurairah radhiyallahu an dan juga Abu Said al qudri iaitu mereka yang meriwayatkan hadis ni siapakah kenal mereka mereka ini adalah ahlus sufah ahlus sufah ni siapa tuan-tuan mereka ini adalah golongan fakir miskin yang tinggal dan menjalani kehidupan di masjid nabawi ahlus sufah kalau kita tengok yang riwayat hadis tadi yang mendengar hadis ini adalah abu said al-kudri dan juga abu hurairah tapi mereka ini tinggal dan berhampiran di Masjid Nabawi iaitu Masjid Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi hijrah daripada Mekah ke Madinah hijrah bukan lagi faham ha. tak nak bagi faham hijrah bukan lagi itu tuan ni live menjaga-jaga yang Nabi hijrah yang kita kata Muharram perhijrahan Nabi dan umat Islam dari kota Mekah ke kota Madinah. Inilah masjidnya. Atas tentutan Allah nak bina masjid. Nak jadikan Masjid Nabawi itu sebagai pusat Semua orang menumpukan di dalam Masjid Nabawi Sebab itu Abu Hurairah dan juga Abu Said Al-Qudri ini Adalah orang yang dikatakan sebagai Ahlus Sofa Iaitu mereka yang tinggal di Masjid Nabawi Dan keperluan hidup mereka ditanggung oleh penduduk Madinah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mereka riwayat hadis mereka faqih dalam agama Mereka faham agama Tapi mereka hidup di dalam kemiskinan Kenapa kita tak kata Allah suruh kayakan mereka? Sedangkan mereka taat pada perintah Allah Kenapa Allah tak kayakan mereka? Nampak? Ini namanya ujian Supaya kita faham Allah lah sebaik-baik Yang menentukan kehidupan kita Apa kata pengarang? Mereka ini tinggal di bawah bumbung di pinggir Masjid Nabawi iaitu Masjid Nabi dan jumlah mereka tidak tetap. Diriwayatkan jumlah mereka antara 35 hingga 400 orang dalam satu-satu masa. Ni ahlu sufah ni ada di pada masjid Nabi. Nampak? Ini saya nak cerita ni atas hadis yang saya kata tadi. Kita jangan menjadikan alasan miskin untuk jauh daripada agama. Kita jangan jadikan alaka, alasan miskin sebagai untuk menjadikan satu alasan untuk kita tidak dekat dengan agama. Sedangkan ada sahabat Nabi yang miskin. Al-Sufah, Abu Said Al-Qudri dan juga Abu Hurairah radhiyallahu an Di antaranya sahabat Nabi yang digelas sebagai Al-Sufah. Ada riwayat mengatakan mereka ini tidak cukup kain untuk menutup aurat sehingga terpaksa menyorok di belakang sahabat yang lain bagi menutup aurat mereka. Ada di kalangan mereka yang tidak makan sampai pensan. Ada di kalangan mereka terpaksa berpuasa kerana tak cukup makan. Ada di kalangan mereka yang mengikat batu di perut mereka disebabkan mereka tidak ada makanan. Ini mereka yang dekat dengan Allah, dekat dengan agama, dekat dengan Nabi tapi diuji oleh Allah. Kita tak payah cakap. Semua ada. Mana ada yang ikat perut pakai batu? Cuba tengok perut masing-masing. Ada yang, itu bukan batu tu lemak. Entah. Tengok perut kita masing-masing cuma -masing dah tayar baru kahwin 2 tahun. Entah, Nampak tak bahagianya kita, nikmatnya kita berbanding para sahabat yang dipilih sebagai ahlu sufah. Ya tu apa? Mereka ini yang diuji oleh Allah sabit dengan hadis saya baca tadi. Sampai mereka ini ada yang pensan sebab tidak makan. Ada pula di kalangan mereka yang mengikat perut mereka dengan batu Supaya menegakkan badan mereka Dan menahan akan kelaparan Kita tak makan sehari pun bergaduh kat Facebook Kita tak dapat makan pun kena bergaduh panjang pun kita dah bergaduh Mereka ni tak makan tapi mereka diuji Apa kata pengarang? Di dalam kalangan mereka Ada sebahagian yang teringin mengecapi kehidupan dunia yang lebih baik Nampak? Ya antara mereka macam kita lah. Kita pun nak kehidupan yang lebih baik. Nak juga naik basikal daripada sini sampai rawang. Kan sekarang punya style kan? Naik basikal. Ramai-ramai naik basikal. Kayu-kayu-kayu oh, basikal. Update Facebook. Pakai Strava. Strava. Ha, dia tunjuk 1.0 km 300 kalori terbakar. Kita pun nak rasa seperti mana orang yang komboi-komboi naik motor. Pun oh, naik wai suku. Oh, kita pun nak rasa. Maka mereka ni manusia macam kita. Mereka juga ingin mengubah kehidupan mereka. Tapi kata pengarang, sedangkan Allah dan Rasul. Nampak? Yang menginginkan mereka tetap menjadi ahlus sufah siapa? Allah dan Rasul. Yang ni kita ni tak ada kuasa. Kita memang meminta tetapi sebaik-baiknya Allah yang tahu bagaimana kehidupan kita lebih lebih baik. Kenapa kata pengarang? Sedangkan Allah dan Rasul lebih suka sekiranya mereka yang tadi ahlu sufah kekal menjadi ahlu sufah. Kerana apa kata pengarang? Ganjaran untuk mereka ialah dapat memasuki syurga 500 tahun lebih awal berbanding orang kaya. Ah, ha, nampak? Lagi awal mereka dimasukkan ke dalam syurga 500 tahun lebih awal daripada orang kaya. Ha, jangan pula balik rumah doa nak minta miskin. Ini hadis ini gambaran ini yang Nabi sebut ini bagi-bagi mereka yang dipilih sebagai diuji oleh Allah Subhanahuwataala. Kata Ustaz kalau Ustaz kata macam itu, orang kaya masuk lambatlah syurga itu bukan kerja kita tuan-tuan Duk tanya pula cuma kelebihan ni diceritakan oleh ulama dalam kitab ini yakni mereka ni ahli sufah sekalipun mereka dalam keadaan mereka diuji bila nabi baca hadis ni nabi berkata tentang hadis ni dan abu said al-qudri dan abu hurairah mendengar daripada rasulullah ini berita gembira kepada mereka yang diuji dengan kebimbangan bimbang makan tak ada resah semua sampai kena ikat perut pakai batu. Semua kena. Tapi bila mendengar hadis ini, mereka bersyukur dan ia memberi kegembiraan kepada mereka. Dan janjinya dalam hadis ini dan kata ulama, kerana apa ahlus sufah ini adalah mereka yang dapat memasuki syurga 500 tahun awal daripada orang kaya. Oh, besar tuan-tuan. Memang besar. Awal. 500 tahun. Lama tu. Bukan sekejap nak memberi kepada kita apa yang diberikan, apa ujian yang datang yang saya sebut tadi perkara-perkara tadi, itu adalah asbab untuk kita meningkatkan darjat kita kepada Allah dan menjadikan salah satu tanda ampunnya dosa-dosa kita. Tuan -tuan, kalau Allah tak bagi macam itu, Allah tak hiraukan kita. Nampak? Tuan -tuan. Tapi jangan pula kita kata, Ustaz kata, Fidi saya nak jadi orang miskin. Jangan. Ada juga sahabat Nabi yang kaya, Abdul Rahman bin Auf, kaya. Kita orang Islam kena kaya? Kena. Kalau mampu kita kaya tuan-tuan. Jangan pakai motor-motor yang biasa. Pakai upgrade sikit. Biar orang kapi nampak kita. Wui. Orang Islam ni rupanya kaya. Sebab tu pergi masjid. Pakai kereta-kereta mewah. Ini tidak pakai motor kris nak tercabut di Ezra semua. Tumperang tumtang tum je. -tum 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 -tum, mana motor baru Haji beli tu? Aku zuhud dia kata. Itu bukan zuhud je. Patut kita pergi masjid bawa kereta yang mewah-mewah. Pergi naik motor mewah-mewah Bukan nak tunjuk apa Menunjukkan nanti orang kapi tengok masjid Rupanya orang-orang Islam nikah Kayu Jangan kayu dengan kereta jemaah Dia satu baris juga subuh Sungguh juga kan tuan-tuan Kereta banyak tu satu gang je Rupanya satu kereta Bawa lah jemaah yang lain sekali Jom kita solat berjemaah Dapat kita pahala Tuan-tuan Yang terahmati Allah Kita kata bukan tak boleh kayu Boleh tapi kaya itu biarlah menjadi orang yang kaya Tapi derma Dermawan Seperti mana sahabat-sahabat Nabi Kalau bab sedekah uh, Jangan lawan lah tuan -tuan. Kita tak boleh lawan Kalau sahabat Nabi bab sedekah ni Memang mereka ni bila bersedekah Yakin sungguh Allah reply Kita kadang nak sedekah Bayar korban pun fikir enam kali Berapa satu bahagian? Tujuh setengah Apa hal mahal? Apa hal mahal sangat? Tujuh setengah Tak ada yang murah lagi Enam lima kosong apa mahal sangat? Kecil lagi tau. Lima Datang gigi tak salin lagi. Kita lah. Kita kan. Bila berkorban saja, masjid kata kita akan buat peruntukan ha, tahun ni kita dapat 800 satu bahagian. Uish, mahal ni. Tahun lepas murah. Oh, sungguh kita kira dengan Allah. Tuan-tuan, oh, wow. kalau kita jumpa kawan saya, dia ada ladang, tuan-tuan. Ladang lembu kan. Bila dia datang ladang lembu kan, dia tengok saja dekat lembu, dia kata, dia tanya ni lembu siapa? Dia cakap dengan kawan saya, dia kata ni lembu masjid. Masjid order. Dia kata, dia kata apa? Haram, haram, haram. Dia kata, haram, haram kurban, haram kurban. Dia kata, Sebab kecil sangat. Saya besar lagi. Tentang. Tidak mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i dah cukup umur. Tidak menjadi masalah. Cuma bagi mereka kalau mazhab-mazhab Imam Hanafi ni, mazhab Hanafi ni, dia macam tempat saya lah. Tempat saya ni kalau bak korban ni. Orang-orang Burma Rohingya ni. Oh, memang dia punya lembu memang tak ada yang bawah 8,000. Semua atas 8,000. Yang paling mahal saya pernah tengok dia beli adalah 22,000. Beratnya satu tan. Itu boleh makan 3 bulan kenyang tu. No. Satu tan dia beli. Dia kata dalam bak sedekah dia yakin Allah akan reply. Oh, dia punya ayat tu memang memang orang kata kalau bahasa Facebook deep lah deep. Ha. Deep memang deep hashtag tersentak gitu. Hmm. Orang Melayu kita kan kan semua Facebook cakap sikit sentak sentak bawah apalah apalah kluster barulah apa doa yang tak elok ya tuan-tuan. Jangan disebutkan kluster-kluster baru jangan. Yang penting saya pesan pada jemaah ataupun yang menonton video ni satu saya pesan jangan wujudkan kluster masjid ataupun surau. Apa cara sekalipun lindunglah diri kita daripada wujudkan kluster masjid dan surau. Insya-Allah kita doa mudah-mudahan jangan ada. Alhamdulillah dah sebulan lebih ni memang tak ada dah. Mudah-mudahan kita terus mengamalkan SOP. Dia kata ustaz, ustaz tak pakai topeng ada topeng ni ha. Tapi cabutlah tak bercakap lagi yang. Ha. nanti saya pakai lah waktu solat. Nah, jangan tak tahu kan. Kita dah bercakap ni kan. tak apalah. Kita nak kena fahami jaga SO, SOP yang ditetapkan supaya tidak wujud kluster daripada masjid dan dan sungguh saya pun jaga tuan-tuan. Memang saya sungguh jaga. Saya bawa janda sendiri. Semua saya bawa sendiri. Supaya apa kita menjadi contoh kepada orang lain. Wallahualam. Termasuk ni. Apa kata tadi Nabi sebut? 500 tahun lebih awal berbanding orang kaya kata ulama. Berita gembira ini membuatkan ramai dalam kalangan mereka. Iaitu tadi mengekalkan diri mereka sebagai ahlus sufah. Termasuklah Abu Hurairah dan Abu Said al Al-Qudri ha, Nampak? Tentang yang terahmati Allah Sebab tu mereka ni memilih Untuk menjadi Ahlus Sufah Ahlus Sufah tapi tak tahu Siapa tadi saya sebutkan? Mereka ni golongan fakir miskin Yang hidup di Masjid Nabi ha, Kalau dapat duka Masjid Nabi ni Kan sekolah Masjid Nabi kan Tahun ni tutuplah Orang tak dapat menunaikan haji InsyaAllah Mudah-mudahan tahun depan Kita dapat Kita sambung lagi sikit Tuan-tuan Lagi sikit lagi 5 minit InsyaAllah Habis 1.50 kan? Nak campur solat Kedua kan? InsyaAllah Hadis ini juga menjadi berita gembira buat mereka memandangkan sebagai fakir miskin mereka turut merasa bimbang akan masa depan mereka, turut berasa kesakitan, kelaparan, kepenatan dan kesedihan atas ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap mereka. Namun khabar gembira daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa mereka mendapat pengampunan dosa dan masa depan di akhirat yang sangat cemerlang. Kata pengarang sudah tentu membuat mereka lebih bahagia meskipun derita dirasai saat di dunia. Sebab tu berkaitan hadis ini kita bimbang peningkatan COVID-19 semakin meningkat. Kita bimbang sedihnya kita bila mana tak dapat rentas negeri. Nah, tapi Alhamdulillah dapat rentas negeri kan tuan-tuan. Kita bimbang, kita sedih, kita takut, kita tak dapat rezeki. Itu semua Allah nak mengatakan pada kita dengan sabit daripada hadis Nabi ini. Mudah-mudahan dengan asbab itu Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Insya-Allah sama-sama lah kita doa, mudah-mudahan Allah segera hapuskan wabak COVID-19 ini. Insya insya-Allah. Kita slow-slow tuan-tuan. Jangan kita fikir buruk, jangan kita fikir benda-benda yang sangkaan dengan buruk. Insya-Allah Allah hapuskan segera semuanya. Ini semua terjadi di atas kehendak Allah. Subhanahu wa ta'ala Cuma berita hadis ini Saya sabitkan dalam hadis Nabi ini Tuan-tuan Sebenarnya mengingatkan kepada kita Apa yang terjadi Dianggap sebagai ujian Yang saya sebut tadi Tidak lain, tidak bukan Adalah untuk menghapuskan Dosa-dosa kecil kita Tuan-tuan, bukan dosa besar Dosa besar perlu dah dihapuskan Dengan taubat Taubat nasuha Sebaik-baiknya Sebab itu ibu-ibu eh, Terima kasih Allah Seperti ibu kata Penat, cair rezeki Balik pula nak mesak Itu semua kepenatan tidak lain tidak bukan Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita Tapi niat kita tidak lain tidak bukan Selain apa yang kita lakukan adalah untuk mendapat reda daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita rasa aa, rasa macam rasa macam kesal, penat semua tidak, tidak tuntas. Apa yang kita buat hari ini mencari rezeki untuk ahli keluarga kita, melakukan yang terbaik insyaallah semua itu akan dihapuskan dosa oleh Allah dan kepenatan kita itu dibayar ha? dan dengan dibayar dengan diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala wallahu alam benda rahmat Allah Subhanahu taala dan sebagai kesimpulan begitu juga dengan umat akhir zaman kata pengarang kitab setiap derita kesakitan kepenatan kesukaran dan kebimbangan jika dihadapi dengan sabar dan tenang pasti akan membuahkan pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sabar tenang redha juga bersangka baik kena amalkan dalam hidup kita sabar redha tenang dan juga bersangka baik amalkan dalam kehidupan kita insyaallah apa yang datang insyaallah Allah bersama dengan dengan kita tuan-tuan Allah Teruskan bersabar dan bertahan dengan segala kekuatan. Semoga kata pengarang Allah sudi untuk mengampunkan segala kesalahan kesalahan kita. Ia yani, setiap yang datang yang disebut awal hadis tadi, iaitu dengan perkara yang disebutkan sebagai tidak ada seorang mukmin yang ditimpa musibah sama ada menderita kesakitan, kepenatan, kesakitan, kesedihan, bahkan kebimbangan yang merisaukan Melainkan Allah akan menghapuskan kesalahannya Dengan sebab perkara-perkara tersebut Riwayat Bukhari dan, dan Muslim Pani bila terjadi dalam diri kita Sangka baik Allah nak hapuskan Dosa-dosa kita sekalipun Jari kita ataupun Kita punya tangan tertusuk dengan do duri, Aptah lagi dengan perkara yang lebih daripada itu Akan diampunkan dosa kita oleh Allah SWT Pani kalau berlaku ingat dia ajarkan kepada kita sabar, reda, tenang dan bersangka baik dalam menghadapi ujian dan musibah daripada Allah Subhanahu SWT. Kita ni semua ada ujian. Tak semestinya kalau yang sebaik-baiknya adalah mereka yang ditimpa ujian tapi mereka dapat menunjukkan ujian itu dengan senyuman. Itu adalah orang yang terbaik. Mereka ada ujian tapi saat di hadapan orang mereka menunjuk dengan senyuman bahkan ujian mereka sorokkan supaya dia sandarkan kehidupan itu dengan al. Allah. Allah Subhanahu itu the power sekali. Ini bukan macam itu sikit-sikit kena ujian dah sibuk cerita Facebook, cerita kat Instagram. Kan. Ni kita lah. Kata sebab tu ulama memberi adab kepada kita bila mana tipe ujian, the first all yang paling penting sekali yang kita cari adalah Allah. Ikut sunnah Nabi iaitu solat hajat dua dua rakaat ngadu kepada Allah yang pertama jangan cari manusia dulu sebab manusia ni rupanya berbeza-beza kadang kita salah jumpa orang takut masalah itu dia cerita pada orang dan ia menjadi satu keaiban buat kita maka cari Allah minta Allah beri pertolongan untuk kita jumpa orang yang dapat membantu membantu kita itu adabnya bila mana ditempa musibah ataupun masalah cari Allah Iaitu solat, sunnah, hajat, dua rakaat Minta Allah beri pertolongan pada kita Mungkin kita akan dengan asbab Ada yang membantu kita Tapi Allah menghantarkan orang yang boleh Benar-benar membantu Membantu kita Wallahualam Sebab kita mesti ada ujian Macam saya sendiri tuan-tuan Baru-baru ni pergi Ceramah Dekat Aradaman Damansara. Tengah kemas-kemas kereta Tutup pintu Cek-cek kunci Tak ada punya dalam kereta Telok sendiri Innalillahi wa inna nak pecah kereta Kena bayar cermin Maka menjadi persoalan Ya Allah bantulah aku Ya Allah apa aku boleh buat Dan terakhirnya Apa yang dibantu Yang dibertolongan oleh Allah SWT Adalah dengan menghadirkan Satu orang pemuda Yang sangat beriman tuan-tuan Yang sangat zuhud Umurnya 27 tahun Dia bawa kereta kancil Yang sangat uzur Yang sangat uzur Takkan nak cerita keadaannya sangat uzur dia bawa saya daripada arah Damansara pergi Batu Kip ambil kunci spare Semata itu saja dengan kereta dia yang agak uzur saya kata berapa minyak nak kena bayar berapa kamu ni kamu tolong ustaz ni jauh Batu Kip sampai daripada Damansara sampai Batu Kip Batu Kip nak paling putak patah balik arah Damansara berapa nak kena bayar tak apalah ustaz cukup lah saya dapat bantu ustaz pun saya dah bersyukur Hari ini saya nak bantu orang Saya rasa bersyukur Sebab Allah bagi saya lakukan kebaikan Udib Dia cakap tu memang saya tersentak dok tumbus belakang tulang Dan rahmat Allah Dia orang yang susah Orang yang susah Tapi dia tidak pernah tinggal berjemaah di masjid Saya nampak dia anak yang soleh Dia duduk Dia kata tak apa ustaz Allah dah bagi saya tolong ustaz pun Saya dah bersyukur Nampak Cara dia bercakap Saya pun dah fikir Ya Allah dah lah kucingkan dalam Takkan saya nak jogging sampai batu kip Tak ada dan saya jogging saya kata siapa ya Allah nak tolong aku ni ya Allah Punya AJK Masjid kata tak apa ada seorang budak ni oh, Hidupnya zuhud Sangat zuhud Pakai yang biasa kan Bawa kereta uzur Tapi rupanya tuan-tuan Dia cerita dengan saya tak ada ustaz Saya ada kereta lagi satu kereta besar kat rumah Saya seorang eksekutif Uish tuan-tuan Saya lagi deep dengar tu Satu orang eksekutif Pakai kereta macam tu Kata tak ada ustaz Hidup ni tak boleh sangat menunjuk-nunjuk kita ni cuma orang biasa saja. InsyaAllah yang baik-baik tu kita simpan. Biar orang nampak kita macam rendah. Nampak macam kita ni tak berniz. Dia pula ceramah saya. Aku kuliah, dia kuliah saya balik. Kadang kita tu tak apalah aku dengar. Yang penting kunci spare aku dapat. Ha, dia bawa saya. Dia kata tak apa ustaz. Dia kata saya nak tunang dah ni ustaz. Dia kata ustaz doakan saya ya. Mudah-mudahan saya dapat mudah-mudahan. Anak yang baik. Memang anak yang baik. Dia bawa saya tanpa minta balasan. Dia kata Allah dah bagi saya tolong ustaz pun cukup dah. Ini ayat bukan ayat orang biasa. Kalau kita hantar tolong kawan, tak lain tak bukan Uncle Bob satu. Ayam Uncle Bob. Ayam gunting. Ya? Kita tolong kawan, kan? kawan kata tak apa aku belanja kau nak syirah Kita on dia. Boleh, boleh, boleh. boleh. Dia tak, dia tak minta. Kata ustaz tak payah, tak payah. Biar Allah saja yang balas saya. Ustaz doakan saya dah cukup dah bagi saya. Oh, huh, power tu tuan. Lepas tu, bila saya dalam keadaan musibah ditimpa begitu, Ya Allah, kunci keadaan dalam kereta, dah lah, Aradah masalah nak balik batu Kip 30 minit. Ya Allah, bantulah aku punya ada seorang pemuda yang saya tak kenal. Tapi pemuda tu, saya yakin dia seorang yang soleh, dia yang bantu saya bawa sampai batu Kip saya ambil, dia sampai kata, Ustaz, sampai ke rumah, saya tunggu kat bawah, Ustaz pergi mandi dulu. Relak-relak dulu, baru Ustaz turun ke bawah. Saya ambil kunci, kata boleh, boleh kita gerak saat jom. Balik, lepas tu Ustaz, saya hantar Ustaz kat sini, Ustaz ambil kereta, saya balik dulu eh. Ah, ha, kata. Rupanya dia seorang eksekutif. Di ah eksekutif yang bekerja di sebuah company. Nampak tu tuan. Nampak tawaduk. Rupanya dia ada kereta lagi besar. Makanya saya nampak daripada situ Allah nak mendidik saya jangan memandang seseorang itu walaupun nampak daripada luarannya nampak seperti mana yang biasa pada hakikatnya dia kaya jiwa. Ini yang kita nak jadikan manusia macam ni yang perlu kita menjadi Menjadi contoh eh? InsyaAllah mudah-mudahan kita boleh didik dengan diri kita Jangan sombong dengan apa yang Allah beri kepada kita Allah beri kelebihan pada kita Tidak lain tidak bukan Nabi kata sebaik-baik manusia Adalah memberi manfaat kepada orang lain Kita bantu orang lain tu Macam sekarang ni, restoran ada buka kan Bantu orang Tengok kawan kita tengah makan Belanja dia Tapi sebelum belanja Tengok apa dia makan Kalau macam cekodok singgit, air suam, Tapi kalau cendol musangking, abaikan. Allahu'alam, sekadar itu dulu. InsyaAllah kita bertemu lagi. Ha, kalau nampak-nampak dekat TV Alijrah, insyaAllah setiap pagi bersama saya, Assalamualaikum Ustaz. Dengan sahabat saya di TV Alijrah setiap tujuh pagi. Ha, bolehlah menonton saya, insyaAllah. Kat dalam tu handsome sikitlah. lah. Kat luar ni comel, insyaAllah. Wallahu'alam, wabillahi taufiq wal hidayah. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته